lama tak jumpa. Mm-mm. Rindu tak? Rindu sangat. Ya ke? Ha-ha. Ya, jom ke sana panas. Hmm, jomlah. Tahu tak, dah lama kita tak jumpa ni. Mm-hmm. So, awak akan cerita apa yang awak buat selama ni? Buat selama ni? Apa ya? Macam-macam. Apa yang awak buat? Ha? Macam-macam. Saya jalan. Sambil-sambil tu saya teringat awak. Ya ke? Awak ada curang dengan saya tak? Saya rasa tak ada kot. Kenapa? Nak masuk minang saya. Kalau tak keberatan. Bila nak masuk minang saya? Kalau tak keberatan, minggu depan kita masuk minang. Boleh? Cepatnya. Iyalah. Kita dah sedia ke? Ya. Saya dah sedia. Betul? Ya. Demi awak, saya sanggup buat apa saja. Sweet. Saya takkan curang dengan awak. Awak janji, ya? Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay, alhamdulillah, kita boleh mulakan majlis. Boleh kita mula majlis? Boleh. Boleh. Okey, sebelum tu kita kena tanyalah pengantin lelaki dulu. Ya, boleh. Okey. Namanya siapa ni? Nama Muhammad Nur Firdaus. Oh, Nur. Bin Abdullah. Oh, lelaki lah. Lelaki lah, tak kawan perempuan pula. Pasal pakai congkok je? Umur berapa? Umur 20 tahun. Oh, 20 tahun. Dah sunat dah? Dah sunat, alhamdulillah. Ni, kahwin ni suka sama suka dah ni? Memanglah suka sama suka, takkan tak suka pula. Nama bakal isteri ni, siapa ni? Betul? Kata suka sama suka. Nak menikah sangat. Nama bini, dia tahu. Siapa nama bini? Cuan Kelembor. Cuan Kelembor? Cuan Kelembor. Binti? Cuan Kelembai. Cuan Kelembai. Oh, cuba sebut sekali lagi. Siapa nama bini ni? Cuan Kelembor. Bin Cuan Kelembai. Bin ke binti? Kau jangan kahwin sejenis. Kita nak nikah ni kena tahu rukun nikah. Betul? Betul. Tahu rukun nikah? Tahu. Apa yang pertama? Kau percaya kepada Tuhan. Oh, yang kedua? Kedaulatan undang-undang. Itu rukun. Itu rukun negara. Dia tahu orang Malaysia. Cuba sebut betul-betul rukun kahwin apa dia? Hak pertama apa? Kahwin. Yang kedua? Kahwin dua. Yang ketiga? Kahwin tiga. Yang keempat? Kahwin empat. Betul-betul nak kahwin lah ni. Sampai empat dia cuba. Aduh, anak siapa ni? Mana ayahnya? Ni? Oh. Bapak dia ni. Menunggu bapak lah ni. Lepas tu, kita nak boleh mula dulu ke? Ada apa-apa nak tanya? Tanya yang pengantin perempuan tu, betul tak? Rela ke tak ni? Ya, betul ya. Apa nama tadi pengantin perempuan tadi? Apa nama dia? Rabi Abon. Rabi pula. Rabi betul awak ni. Tadi rasa nama Kelembai. Kelembai ni Rabi pula. Aduh lah. Tadi bini nombor satu. Dia bini nombor dua. Berarti nak kahwin empat terus lah ni? Nak kahwin empat terus. Macam tu. Kita tanya dulu lah pengantin perempuan. Ini memang setuju lah ni. Setuju. Lama tunggu. Okey, kita boleh nikah lah. Mula orang banyak pengantin orang nak makan bini bawah tu. Boleh lah ya? Boleh? Okey, boleh. Kita salam lah dulu ya. Hai. Aku salam nak bagikan dia dulu, nak bagi kat dia tu kan. Allah. Okey. Apa dia nama tadi? Kacang Bin Pinat. Okey lah, boleh lah. Apa yang boleh? Betul ke tak betul? Lupakan kulit. Kacang Bin lupakan kulit. Betul ke tak betul ni? Bukan nama dia tu. Bukan, dia bukan. Diam.
Tok cari nama sampai jumpa Tok. Muhammad Nur Firdaus. Baru masuk lubang. Aku kahwinkan nikah, aku nikahkan dengan siapa tadi? Bapak nama. Nama bini tadi apa? Cowan Selembo. Cowan Selembo. Cowan Selembo. Selembo. Semula ya. Muhammad Nur Firdaus bin Kat Abdullah. Abdullah. Panggilan tu. Dia bukan kulit tu panggilan. Oh panggilan. Muhammad Nur Firdaus bin Abdullah. Pula dah. Betul. Saya. Ya, yeah, saya. Saya okey. Aku kahwinkan Dika, aku nikahkan Dika dengan Cuan Kelembar. Binti Cuan Kelabu. Kelembai. Dengan mas kahwinnya, berapa tadi bawa duit? RM50 tunai. Hai Wak, kenapa awak nak jumpa saya? Sebab rindu kat awak lah, awak tak rindu kat saya ke? Rindu sangat. Handsome lah awak hari ni. Thank you. Ni awak tak pakai minyak rambut ke? Korea style. Tapi biasa je tak gaya Korea pun. Ini saya belum letak pewarna lagi. Oh. Letak warna baru Korea style. Oh, awak malu dengan saya. Tak apa saya duduk dekat sikit dengan awak. Awak nak pergi mana lepas ni? Awak daripada mana? Daripada sana nak ke hati awak. Kalau macam tu, kena lah cerai dengan awak cepat-cepat. Susahlah. Kenapa susah pulaknya? Kalau macam dengan dia, awak boleh kahwin dengan saya. Nantilah saya fikir dulu lah. Contoh pula. Kenapa? Salah ke? Salah lah. Sepatutnya saya yang kahwin dengan awak. Saya yang siapkan awak. Awak macam malu-malu je hari ni. Macam tak biasa pula. Saya dekat sikit dengan awak. Ish. Awak tak suka ke saya dapat-dapat dengan awak? Iman saya tak kuat lah awak. Nak balik dah? Haa, nak balik dah. Bye, I love you. Bye. I love you. I love you too. Muah? Muah lagi? Cium lagi sikit. Cium lagi sikit. Aish. Muah lagi? Muah. Okay, bye-bye. Bye. Jumpa lagi. Bye. I love you. Pampers tukar belum? Bye. Assalamualaikum, Chat. Oh, Chat. Baliklah, Chat. Chat. Waalaikumsalam. Oh, kau datang macam Mr. Bean ya, ketawa-ketawa rumah aku. Kau ingat ni apa? Chat. Apa, Chat? Kenapa kau datang rumah aku ni? Saya datang nak ambil rumah ni. Kau nak ambil rumah kau? Kau kerja Grab ke apa? Saya tak naik Grab. Saya naik taksi. Kau naik taksi kau nak ambil ni? Kau tahu tak apa silang kau? Tak tahu. Apa kau janji dengan aku waktu mula-mula kau nak kahwin dengan adik aku hari tu? Kau janji apa? Kau nak jaga dia elok kan? Ya. Yeah. Nampak muka berdosa kau sekarang. So? Apa? Kau suruhkan aku balik? Kau ni kecil besar je aku tengok ni sekarang. Kau suka? Sekarang, apa tujuan kau datang sini? Tujuan saya nak ambil orang rumah saya lah. Tak boleh. Tolonglah. Tak boleh. Tolonglah. Kau betul-betul sembah, betul-betul. Betul-betul kau ikhlas ni. Okey, sekarang aku bagi kau peluang terakhir dan amaran terakhir. Kau masuk, kau pujuk dia aku. Kau faham tak, Kacang? Okey, faham. Apa yang kau faham?
Pujuk, masuk. Eh, hey, kau ni sekarang aku silat juga ni sekarang. Hei, tangan atas kepala, bawa masuk rumah aku. Buka kasut, kasut rumah Melayu. Hei, pomek mana pomek? Sayang, baby minta maaf sayang. Apa baby-baby ni? Oh nak apa lagi ni? Tolonglah. Apa tolong-tolong? Bagi baby satu peluang. Saya dah tak nak kat awak dah. Saya tak nak dah. Baby dah sedar. Awak sedar apa? Awak tahu tak awak dah ada orang lain? Kenapa awak datang sini lagi? Tolong. Last. Dah habis geli-geli dah itu. Cukup dah. Puas dah. Okey, puas. Dah. Keluar sekarang. Saya tak nak tengok kau awak. Ya Allah, ya tuanku. Lembutlah kan hati isteri ku. Aku merana, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Aku memohon padamu. Lembutkanlah hati isteri ku untuk menerima ku kembali. Ya Allah, aku terperangkap dalam nafsu ku sendiri.